Goyang. Okey, baru bangun. Bangun, mengiring ke kanan. Ha, mengiring sini, barulah letak ke kanan. Jangan mengiring, jangan tegak. Rosak pun ni, tulang belakang. Okey. Tegak. Mula. Okey, yang ni pelan-pelan. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Kan tegak dalam belakang. Kan? Kan dulu. Yang kedua, tarik ni. Okey. Satu sama juga. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Tegak dalam belakang. Tarik. Okey. Balik tarik. Satu. Okey, tukar pula posisi. Yang ni rapat dengan sini. Tegak tuan belakang. Tangan ni silang. Pegang lutut. Tarik nafas. Tarik. Tarik. Terutama suami yang tak ada anak. Itu satu. Ke kiri. Sama juga. Tarik ni silang sini. Tarik. Okey, tu. Kemudian, kalau orang lelaki, dia kena cantum ni. Orang perempuan boleh buat lah. Tarik luar ke tuan belakang. Tarik nafas, tahan. Angkat. Okey, ni tulang belakang. Subi kita. Eh, kemudian tarik nafas lagi, rapat lagi. Sampai rapat lagi. Ha, tulang belakang. Lepas tu, tarik ni letak lagi. Okey. Semua tahan nafas eh. Okey. Dah habis tu, barulah tunjuk yang ni pula. Ini untuk perut. Ha, tu ya. Perlu-perlu lah, sedap kan. Okay. Dan dia terasa dekat sulbi. Dia terasa dekat sulbi. Pusing. Ha. Tu rapat sikit lagi. Rapat. Tu bahagian bawah pankreas kita. Okey, rapat lagi. Okey. Tu goyang-goyang. Okey. Ha. Kalau yang sini-sini, lepas tu barulah bangun, duduk. Tadi Ustaz sebut dah. Tak macam tu. Goyang. Lutut. Lima dan last kali tepuk. Wa iza batashtum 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 jabbarin. Wa iza batashtum batashtum jabbarin. Wa iza batashtum batashtum jabbarin. Depan. Wa iza batashtum batashtum jabbarin. Tepi. Wa iza batashtum batashtum jabbarin. Okay.